Nampak kan? Senjata dah keluar. Senjata dah keluar. Nampak senjata dia. Teknik tu ada kan? Skill tu ada. Skill. Ah, nampak kan? Tak lantar dalam tubuh. Ah, betul. Okay, tengok telur kan? Wah, ini special lah. Oh, nampak kan? Dia benamkan dalam telur kan? Ah. Dia makan sedap macam ni. Betul. Dia kalau dia macam ni kita makan apa, dia tak tanggal daging pada telur. Betul. Ah, kalau lipat tu tanggal. Betul. Dia boleh rasa sekali. Ya, ini rasa sekali. Okey. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya berada di berhadapan dengan hospital lah. Hospital besar Kuala Terengganu, HSNZ. Okay. Hari ini kita nak bawa anda ke satu pot burger, kedai burger, ni hospital lah. Okay, dia gerade betul-betul berhadapan dengan hospital besar. Ini dia gerai burger legend, One Burger. Orang panggil Pot One, ataupun Abang Wan Burger. Okey, ni burger legend lah. Berapa tahun dah memang boleh katakan antara gerai burger yang paling digemari. Maksudnya paling ramai lah dikunjungi oleh orang-orang, terutamanya yang datang ke hospital dan yang duduk dekat-dekat dekat sini lah. Okey, sebelum tu macam biasa guys, jemput support ke Every Lock Channel. Jom kita tengok apa yang best. Kita tengok Burger One. Jom, let's go. Okay guys, ni dia One Burger. Okay, dia dia. Tu nombor kontak dia. Okay, kita tengok. Tu dia. Tu dia, Pot One. Okay guys, nampak guys. Okay, tu lah. Nampak kan dia punya burger tu, burger Ramli eh. Dia panggil burger Ramli tapi dia punya isi dalam dia, tengok sayur dia. Ada carrot, ada sengkuang, ada kacang. Ada mayonis, ada tomato, ada sayur hijau. Nampak kan? Sengkuang. Sengkuang. Oh, nampak kan? Dia yang special ni special. Nak panggil apa? Special mayonnaise. Nak panggil apa? Pot Wang kan? Haa, panggillah Pot Wang. Biasa Pak panggil Pak, biasa Pak, panggil, panggil, panggil Pot Wang kan? Haa. Oh, tengok lah Pot Wang buat seorang je, nampak? Pot Wang buat seorang je burger. Legend ni. Haa, tengok. Berapa tahun lah Pot Wang? 32 tahun dah? Ya, bos. Kat sini eh? Ya, bos. Lama 30, gila. 32 tahun eh. Memang Pak Wak Song aja. Dulu dengan anak dulu. Dulu dengan anak? Sekarang ni anak kerja lain? Anak kerja lah, kerja luar. Anak kerja luar? Oh, okey. 32 tahun guys. 32 tahun eh. Nampak guys. Oh. Buka hari-hari ke, Pak? Kesuai dengan Jumaat. Buka hari-hari, kecuali Jumaat. Pukul apa buka? Pukul 6 ya, sampai 12. Pukul 6 petang sampai 12. Oh, okey, nampak guys. Tu dia burger dia. Ni tak berhenti order eh, tak berhenti order. Setiap hari burger dia tak berhenti, nampak guys. Nampak guys. Tebal eh, nampak. Burger dia tebal eh. Okey guys, jom. Emerald. Guys, dia pakai ada burger Ramli eh. Burger Ramli. Okey. Tu dia roti dia. Roti. Ada pelantar kat sini. Burger ni dah set selesai. Ni waktu saya datang ni dah 6 lebih. Pak Wan kata memang order, kalau nak order sekarang paling cepat boleh dapat pukul 7 lebih.
Maknanya dah penuh. Order dia dah penuh. Beratu guys. Beratu eh. Okey, dia telur eh. Order beratu eh. Okey, order beratu eh. Orang tak ada. Orang tak ada. Orang order. Orang hello eh. Oh, orang call eh. Call WhatsApp. Nak order. WhatsApp tak ada baca? Call? Tak sempat nak baca WhatsApp. Oh, tak ada baca WhatsApp. Memang kena call lah. Okey, nampak guys. Tak berhenti eh. Dia yang paling special kat sini burger apa? Special mayonnaise black pepper lah. Mayonnaise black pepper? Ya. Yeah. Oh, okey. RM7.80 je. Oh, RM7.80 eh? Kalau tak dapat pun. Oh, betul. Okay, guys. Mayonnaise black pepper. Yang paling biasa, paling laku burger apa, Bok? Semua laku lah, Bok. Semua laku lah. Semua yang panas eh. Nampak guys, burger dia. Nampaknya. Wow. Dah gigi tak lupa ni. Dah gigi kot. Ya. Tak banyak buat. Tak berayu. Tak banyak buat ni. Memang nampak. Gambar-gambar. Oh, memang nampak. Belah dulu. Dia bukan nak apa ke? Haa. Okay, kita tengok lah penyediaan roti. Burger dia kita tengok lagi. Kita pop one buat lah. Haa, 7:30 paling awal lah kau nak order sekarang. Haa, sekarang pukul 6:45 eh. Okay. Okay, kita tambah banyak ni. Dah? Okay, kita tambah banyak ni. Ni pun pukul 8. Okay, kita tengok eh. Timun ada. Ha. Ini standard lah. Ini standard. Tapi ada benda yang tak semua orang letak. Macam sengkuang. Ha, sengkuang. Daun sederi dengan kacang. Kacang merah. Ha, tu. Tu memang tak ramai pedagang burger yang letak. Tapi orang letak, tengok. Memang orang makan sebiji ni memang dah kenyang menyandar ni. Orang makan sebiji gila bos. Cura dia kan. Daun dia eh. Okay, ni dia boleh menu harga eh. Harga menu dia. Korang boleh pilih, ada burger ayam, burger daging. Burger arnab pun ada. Burger arnab pun ada kat sini. Harga dia. Hot dog pun ada. Dan juga benjo. Okey. Korang boleh pilih lah. Mana yang berkenan di hati. One burger. Nampak guys, tu dia. Sengkuang eh. Sengkuang eh. Okay. Sekarang carrot pula. Nampak sayur dia penuh lah guys. Tak semua peniaga burger letak nampak. Ini memang dekat lain. Bukan saya kat semua lah. Kalau lain tak dapat macam sayur. Betul. Dia punya sayur itu memang orang kata tak kedekut dah. Memang penuh. Nampak? Ni daun pula. Nampak? Sayur. Oh, nampak kan? Sayur dia eh. Sayur mahal tak mahal pun macam mana saya letak. Sekarang ni salad ni RM10 sekilo ni. Betul. Salad ni mahal. Salad sekarang salad mahal ni harga. Kalau dekat supermarket, RM20.50. Betul lah. RM20 kan sekarang. Sekarang kat pasar RM10. Ini daun sederi? Daun sederi. Okey. Dia daun sederi ni untuk apa? Dia untuk tambah rasa? Macam aroma dia. Aroma? Okey. Aroma burger. Kita panaskan, kita bukus. Kita bukus panas. Bila kita buka tu, dia bau dia. Bau betul-betul. Betul. Oh, bawah. Macam kita makan sup lah. Tak ada sup sedap lah. Tak sedap kan? Betul. Tak rasa lah. Tak rasa sup kan? Macam kosong kan? Okey. Bawang lagi nampak kan? Okey ni. Ni satu lagi benda yang jarang, tiga burger letak. Kalau letak pun,
dia tak tak sebanyak ni lah. Betul. Pasal ini mahal boh. Oh betul, betul. Empat hari lebih satu steak. Betul boh. Kacang merah ni eh, tak semua peniaga tak. Jarang-jarang lah jumpa sekali. Ha. Sos ke? Sos. Sos cili. Botol bos pakai bos. Oh, okay. Saya tak pakai sos apa, paket. Oh, sos botol eh? Botol, tak pakai sos paket kan? Dia sos paket, dia lain sikit bos. Rasa pun lain bos. Rasa lain, betul-betul. Dia macam cair sikit. Ya, cair. Cair. Dia manis sikit. Ah, manis. Betul. Nampak guys. Mana nak cari guys? Burger macam ni. Oh, itu burger double lah. Burger double lah guys. Okay guys. 25 juta ahli yang memiliki akaun syariah. Okay, nampak guys. Ya, kita tengok sikit lah. Nampak tu guys. Salah satu burger double lah. Okey. Okey, sekarang mayonis pula. Oh, tengok. Tengok mayonis letak macam tu je. Memang lata, tak ada. Lata pas tak pakai mayonis ni boh. Betul. Dia pakai, dia pakai paketnya. Itu cair ya. Ya, betul. Oh, ni tak ada suka-suka kan nak mayonis. Tak ada suka-suka lah boh. Oh, letak terus. Oh, nampak tu. Okey. Ada packing nampak. Guys. Ini lah tak ada apa string kat luar ni bos. Ha oh, betul, tebal bos. Saya tengok mata, hui, tebal ke? Kalau kat lain dia burger nipis je. Ha, kalau burger order burger biasa tu nipis je rasa. Ada tak perlu string tak buat. Ha, ini hui, tebal ni kalau makan memang kenyang ni. Makan ni sedikit kena dengan kamu bos. Oh betul. Oh, kalau air sejuk tu kurang sikit, kalau panas tu memang kenyang lah. Kalau boleh tanya buat kan, biasa sehari berapa habis buat? Masanya berapa biji burger habis? Sekarang ni 150. 150 sehari eh? Oh, nampak kan 150 sehari. Dulu 200 bos. Dulu 200? Sebelum Covid dulu. Oh, sebelum Covid. Sekarang ni 150 tapi okey lah. Covid selesai. Down. Down sikit lah. Dulu 200 sehari eh? 200 sehari bos. Oh. Buat-buat seorang nampak? Pak Wang buat seorang air 150 sehari. Oh. Mana nak cari eh? Tak jumpa. 32 tahun eh? Ah, 32 tahun. Nampak kan? Dia tebal eh? Nampak kan? Tebal lah. Oh, pasal tapak tangan eh? Okey. Mau 300-400 gram je buat tak? Oh, berat guys. Berat eh? Dengan dia berat sayur tu eh? Sayur dengan daging tu. Dia yang jaga orang letak ha? Kacang merah. Dia lah pakai oh, mayonis semua ini mahal ni. Ladies choice lah. Nak tak pakai yang paket ni. Memang bahan-bahan premium lah. Nampak kan? Ini buat special buat. Okey ni. Ni yang benda rare. Menu bagi special tengok Pawan buat macam ni. Ni memang rare. Biasa special kalau letak telur, telur goreng sebiji je tu kan. Ni kita tengok style Pak Wan punya. Ni yang jadi tarikan eh. Rare kat sini eh. Nampak guys. Senjata dah keluar. Senjata dah keluar. Nampak senjata dia. Teknik tu ada skill tu ada skill nampak tak pelantar dalam tu boleh ok tengok telur wah ini special lah oh nampak guys dia benamkan dalam telur lah. Dia makan sedap macam ni. Betul, betul. Kalau dia macam ni kita makan
apa, dia tak sanggah daging pada telur. Betul. Ah, kalau lipat tu sanggah. Ah, betul. Ini boleh rasa sekali. Ya, ini rasa sekali. Ni first time saya tengok. Ini tak ada rumput. Ah, tak ada rumput lagi. Masa tak jumpa lagi. Biasa burger special dia letak telur asing. Dia goreng asing, dia letak burger tu dengan telur tu asing-asing. Yang ni dia letak sekali. Nampak guys. Wow, great guys. Tak marah eh. Okay guys, nampak lah. Tu dia burger eh. Burger special tadi eh. Daging dengan ayam tadi. Yang dah masak lah. Okay guys. Pak Wan dia tak iris eh. Dan saya tak iris, dia potong eh. Dia tak iris. Dia kata tak main iris-iris ni, kena potong. Dia kalau selang, kau tak sedap bos. Haa, betul. Dia ni pisang kan? Kita makan tak, kita gigi tak rasa sayur. Tak rasa sayur. Mana kerang sendiri tak rasa. Betul. Bila kita makan gigi burger yang tak kerang, sampai yang sedap tu. Oh, betul. Betul nampak kan? Kalau nak order, kena call nombor mana? Nombor kat depan ni eh? Ah, kat bilik tu ada? Oh, boleh call lah. Okay, dah boleh. Nanti saya masukkan nombor call lah dengan location kedai kat dalam video kat bawah. Description video kat bawah, suka masukkan location dengan nombor untuk contact lah. Kena boleh call lah, Pak. Paling last call apa nak order? Kalau ke sebelah tu boleh call lagi lah? Boleh lagi. Boleh lagi lah? Kalau ada, boleh. Kita buat. Okay. Saya tengok tadi menu ada hot dog. Burger anak ada ke? Anak dah sebulan lebih dah tadi. Oh ya, tak ada stok kan? Tak ada stok. Oh, ada stok. Ada jual. Oh, ada jual. Okay. Ini burger special ke? Special. Okay. Itu mayonis pula guys. Nampak kan mayonis eh. Ni memang tak jumpa tempat lain ni. Tak ada sukan-sukan eh, letak je. Okay, dah siap. Okay, tengok packing macam ni. Dia ada skill. Skill eh, nak packing pun ada skill eh, nak bungkus tu. Okay, nampak kan. Tuh sikit lah, nampak guys. Tebal lah. Nampak tebal burger dia. Ni yang burger double tadi lah. Okay. Nampak guys. Tebal lah burger. Yang special tadi. Lagi special, lagi special. Yang special. Lagi special. Ni pun punya. Oh, ya ke? Okay. Okay. Ni yang saya punya lah. Tak apa nak try. Ni yang memang sedap ni. Nampak tebal lah. Berat-berat ni kalau timbang per kilo ni. Okay, alright. Okay, kita siap. Okay, korang yang nak order, nanti saya bagikan link description video ke bawah. Okay. Location tu saya akan bagi kat link. Okay, jadi siapa yang nak order, boleh order dengan Pak Wan lah. Saya datang ni Grand Legend eh. Pak, ada ambil itu tempahan kalau event-event ke, Pak? Ada juga. Ada juga? Ada juga. Jantung kontak nombor tu juga lah. Nombor sana lah. Kena kabur sehari sebelum boleh lewat. Okey. Mini on the spot memang tak nak buat lah. Ada minimum order ke, Pak? Ada minimum order ke kalau event-event gitu? Event tengok keadaan. Mana keadaan, kalau kita sempat ke tak sempat ke. Tengok keadaan lah, sempat tak sempat kan. Okey. Hey guys. Okay, Pak Wan. Saya masuk dalam YouTube lagi. Okay, alright. Terima kasih, Pak Wan. Okay, jumpa. Semoga makin maju, Pak Wan. Okay, alright, guys. Okay, jadi korang yang nak order One Burger. Okay, ni nombor kontak lagi sekali. Kita letak kat sini.
013-936-6377 ataupun 019-902-0567. Okey. Alright, kalau nak order boleh contact nombor ni. Okey, itu saja. Kita punya review di gerai One Burger di hadapan hospital besar Kuala Terengganu. Itu dia. Alright guys, macam biasa guys, teruskan support AI Vlog channel. Jumpa lagi untuk next video. Itu dia guys, One Burger. Okay, ingat One Burger, ingat burger special rare. Alright. Okay guys, alright. Okay guys, Assalamualaikum.